ni tak ada komen lah pagi ni. Pagi ni cuma yang datang untuk menjenguk saja, bagi saya lah. Okay, jom kita makan apa ni, coklat. Alang-alang coklat tu. Alang-alang habis dah coklat. Spread di sini, ini adalah di ujung-ujung roti tu. Second breakfast. Makan heavy tak apa. Kalau kita bersenam semua tu, makan heavy tak. Kalau kita makan heavy, tak bersenam, susah tu. Mesti nak bersenam untuk balance kan apa? Balance kan kita punya diet lah. Mesti nak bersenam. You have to bersenam. Kena bersenam guys. Isu viral tentang pak cik tu, pak cik saya rasa Grab driver ke apa kan, yang ada budak umur 13 tahun bawa pisau untuk letak pak cik tu sambil minta duit. Pak cik keluar lah, pak cik fight back dan budak tu pun lari. Nasib baik ada kamera dash, kamera pandang belakang. Kadang saya rasa perlu lah. Tak perlu lah. Tanyakan Grab driver. Grab driver ataupun manalah, e-hailing kah, even kereta persendirian mesti ada kamera yang boleh tengok ke belakang. Percuma yang boleh know. You will never know. Kan? Yang peliknya, netizen menyalahkan pak cik tu pula. Orang yang bersalah tak bersalah. Orang yang bersalah tak bersalah. Orang yang tak bersalah jadi bersalah. Bayangkan. Uncle tu yang salahkan orang, pelik betul. Apakah salah uncle dia? Uncle tu in self defense bah. Dan memanglah. Takkanlah you dalam keadaan yang macam tu, you nak cakap nicely. Peliklah. The thing is, pakcik tu, uncle tu, he knows that he's in trouble. And as human being, manusia biasa ni, we have this sense. Okay? Sense yang kita perlu do something before orang bertindak, kita mesti bertindak dulu. Naluri, our senses. Nasib baik uncle tu cool, relax. Kalau dia yang just menggelabah, lagi teruk. Ni netizen ni pelik lah. Benda yang salah pun dia betul. Benda yang betul dia salah. Terbalik. Nanti bila tegur marah, susah. Nowadays everyone has their own opinion. Tapi dulu kan, before ada live semua tu, before ada social media, semua pendapat tu kita simpan. Tapi kita just talk among ourselves. Ni
become a conversation untuk semua orang di dunia ini. It's a conversation. You can't run away. Even right now, tengah saya live ni, everyone around the world tengok. Faham tak? Singapura kah, Indonesia kah, Malaysia kah. Tak kisah, you ada beribu-ribu followers kah? Pun beribu followers, tapi you tak mengambil endah tentang hal-hal tu, hal masyarakat semua tu, there's no use for me lah. That's why lah saya rasa, I think at YouTube, at the Facebook wants to check the age limit of the user, kerana dia tak nak user dia terlalu muda or user dia terlalu tua. Faham tak? Tapi ialah, it depends on TikTok lah. TikTok ada dia punya guideline that we have to follow lah. Which is certain guidelines TikTok ni agak pelik lah, tapi ialah we have to follow. Okay, there's not so much news in Malaysia, not so much lah, because dah hujung tahun dah, hujung tahun. Ada news pun mungkin berkenaan dengan musim banjir, musim terkujuh. Hujung tahun tadi kita ada perhimpunan untuk Parti Keadilan. Parti Keadilan oleh PMX kita lah, PMX lah, Parti Keadilan. Kebetulan juga ada sebuah parti lagi yang buat dia punya annual general meeting, AMG dia, AGM dia pada masa sama juga. Kebetulan kata pun apa, okay. Tapi pastinya dah setahun dah PMX, dah setahun dah menerajui Malaysia. By the year 2026 we will have our new election, pilihan raya yang baru lah. So kita akan tengok lah sama ada kerajaan Madani ni akan berkekalan for two terms dan seterusnya, ataupun ada yang akan berubah lah. Tapi yang pastinya, sepasti-pastinya, selagi adanya the new agung, iaitu Sultan, Sultan Johor, okay, ayah kepada ayahanda kepada TMJ ini, selagi-lagi beliau berada sebagai ketua negara agung lah selama 5 tahun itu, selagi itulah parti politik dan mana-mana, anything lah will go through a very very how do you say, a very discipline, because yalah, as you know, ayahanda TMJ ni sangat disiplin lah, sangat disiplin, dan juga memang berhati rakyat, berjiwa rakyat. Yes, berjiwa rakyat. Okay, dan he did say now he will take care of the 3.3 juta penduduk Malaysia, termasuk Sabah Sarawak lah. Yes, that's the way to go lah, that's the way to go. Okay, and thank you, terima kasih kepada the outgoing agung yang ada lebih kurang dekat 2 bulan lah, 2 bulan lebih lah, 2 bulan lebih lah, because by end of January he will step down ya. Yeah, so we're waiting for things to happen lah. Yeah, things to happen along the way. Yeah, so itulah perkembangan Malaysia lah, Malaysia,
bola sepak guys, pasal aku lah ya, pasal aku lah kepada Kawasaki lah, Kawasaki Football Club something lah, JDT kalah 5-0. Ya, 5-0. Ya, tak apalah. Bayangkan JDT baru, JDT mula 2013. Ini 2023. Berapa tahun tu? Berbandingan klub macam di Jepun tu, starting, starting since 80s. Kerana you kena ingat, you kena faham, bola sepak baik Jepun ke Korea ke, mereka ni dah mula berkembang to the modern football since the 80s. Itu pun kalau you tengok sejarah, if you look at sejarah, itu pun kerana kita Malaysia dulu yang base main bola dia, melahirkan banyak bintang-bintang bola terbaik tu waktu itulah. Okey, Allahyarham Datuk Muhammad Dahari semua tu ya. Mana squad Malaysia hampir-hampir layak masuk World Cup. Oh, boleh kerana Cold War ke apa ke? Cold War, jadi Malaysia pun tidaklah, tidak masuk. Tak diri, Malaysia tak diri. Sayang. Hampir-hampir. Sayang. Kalau tengok, tengoklah movie ni. Movie Ola Bola. Movie tu menceritakan tentang leading up kepada Malaysia ni dah layak sebenarnya masuk World Cup, dah layak dah, tapi dia tak diri kerana isu yang berlaku di Rusia ke apa waktu tu. JDT walaupun 5-0 is a good fight dengan klub yang besar namanya, klub yang ialah Jepun, dan they learn experience lah. Kalah tak apa, at least they have experience playing with top level players, okay. Dan when they come back dengan experience itu, mereka akan berikan kepada skuad kebangsaan, which is memang sekarang ni tengoklah skuad kebangsaan Malaysia ni semakin mantap, semakin mantap kerana kita ada players yang main di luar liga, di luar negara, naturalisasi, okay, ada yang dilahirkan Malaysian tapi fathernya mungkin orang apa, mungkin orang orang Europe ke, orang Amerika ke, semua tu jadi orang Malaysia. Because iyalah, even common lah guys, even in rugby, kebanyakan yang star rugby untuk negara-negara seperti France ke dan sebagainya lah, there must be one or two players yang datang daripada antara New Zealand ataupun Maori, mesti ada salah seorang mereka itu, satu penduduk lah, jadi player naturalisasi mesti ada. Ni pelari Kenya mewakili Denmark, mewakili Netherlands dalam acara apa, acara lari apa, lari marathon semua tu, ya, asalnya memang Kenya, okay, tapi mereka tu dah jadi penduduk asal, diserap sebagai warga negara Netherlands ke Switzerland ke semua tu lah, untuk benda itu. Speaking of sports, bercerita pasal sukan, adakah the next Olympic ni kita akan menyaksikan penguasaan track balapan acara lari ni oleh Jamaica? Kalau dulu kita ada Usain Bolt dan semualah, Usain Bolt dan ramai atlet track and field lah, track and field temannya larian, temannya berlari ni daripada Jamaica yang menguasai lah, menguasai Olimpik waktu itulah dari segi sumbangan pingat. Ya, kita kena habis pada pukul lepas tengah lah, selama lagi we only have 30 minutes lah for life. Ya, dan ialah guys, dalam sukan, in sports, if you don't have players yang yalah, ada western sikit lah, you really can't go anywhere. See this, I'm sorry, but yeah, true. Even EPL, yes, even English Premier League, you tengok ramai pemain-pemain luar daripada England ni contribute a lot in the club's development dan sebagainya, not to mention lah yang melaburkan duit daripada negara Arab. Tengok point of case, Arsenal number one in the league,
walaupun mata dia dengan Chelsea, dengan Man City, dengan dengan Liverpool tak jauh lah, mungkin beza 2-3 mata lah, tapi if they continue on winning, for sure dia akan menang Premier League tahun ni lah, for sure lah, dapat tengok lah. Okay, dapat tengok. Okay, who invest the most will get the most benefit. Ya, Manchester ni dekat mid level lah, mid level nombor 6 semua tu. For Manchester to rise up again, it will take time, susah. Bertahun-tahun lamanya. You imagine Liverpool, klub belasahan dulu. Dululah mereka hebat tahun 80s. Tahun 80s hebat. 80s, 90s hebat Liverpool. Lepas tu, diorang jatuh, drop. In 2000, drop. Naik, kerana menang English Premier League waktu COVID 2020. Itu pun tak boleh buat parakan on the street. Bayangkan betapa sedihnya keadaan waktu itu kerana COVID. So Liverpool menang piala English Premier League di waktu COVID. Itulah memori dia. Okay, it takes time. But at least lah Liverpool after 30 years of waiting menang Premier League dengan bergayanya Liverpool. Everton, bagainya Everton struggling lah because of the point deduction Everton. So now Everton in limbo land. Everton dulu hebat, dulu adalah seteru kepada Liverpool. Berjiran pun Liverpool dengan Everton, berjiran pun. Tapi ialah ada fight lah. Tapi sekarang ni Everton pun apa gayanya, goyah lah Everton. We might never know, mungkin Everton drop relegated. Tapi saya rasa Everton susah relegated. Everton masih ada fight lagi untuk Everton. They still fight for Everton. What else guys, apa lagi berita? Isu berkenaan dengan TVS tu dah settle lah. TVS, isu TVS nak mengadakan event di Pasar Merdeka tu. So all the parties involved dah reconcile dan the show go on lah. And hopefully in due respect, please try to make the best of the situation. Yeah, don't create something yang tak perlu pun you create benda tu. Okay, you don't have to create it. Yeah, and yalah, as an organizer, you guys as organizer, you have the power to add or drop. Yes, we understand you are the organizer, but in a way you're inviting as anda mempelawar mempelawar satu institusi yang tahu, they know what they're doing. Okay, and the question is, adakah you guys follow apa diorang nak? Okay, faham tak? So in terms of miscommunication semua tu, please lah, straight to the point. Okay, we're living in a very harmonious society in Malaysia. Harmonious, sangat harmonious. Okay, don't bring in bak kata ayahanda TMJ, jangan bawa virus itu ke sini. No, we won't accept it. Cukup sudahlah kita melihat examples of the state or other places lah, examples cukuplah. Okay. And we're going to end up, kita akan end lama lagi ni, dah pukul 8:30 ni. We're going to end dengan, kalau anda peminat wrestling, anda tontonlah saya punya video wrestling berkenaan dengan Survivor Series War Game.
yang menyaksikan the return after 10 years. After 10 years of CM Punk. Hype. Bila Raw di apa, Raw di mana kan? Raw di Nashville, Tennessee di Texas lah. Bila buat live di situ, Raw di situ, sambutannya agak tak begitu rancak seperti waktu Survivor Series. Anda kena ingat Survivor Series di Chicago, home birthplace of CM Punk. Macam balik kampung lah, balik kampung. Of course lah balik kampung, you punya crowd happening, balik kampung. Sebab itulah WWE capitalized on CM Punk punya fans di situ. Jadi ticket sale semua tu naik lah, rating semua naik lah. Tapi you tengok lah, nanti along the way, dah lah nak hujung tahun. Along the way, mungkin the vibe yang dibawa oleh CM Punk ini akan sama aja dengan wrestler lain. But it won't be as big pop seperti LA Knight. LA Knight ataupun Jey Uso lah, because now mereka inilah the biggest pop. Jey Uso, LA Knight, Cody Rhodes pun macam ni dah. Sami Zayn dulu dia hot baby face. Sami Zayn pun now macam ni dah, kerana feud dia dengan Bloodlines pun dah berakhir, feud dia dengan Roman Reigns pun dah macam dah pudar dah. So sambutan crowd dia tak macam sehebat dulu lah. Dulu dia hebat. Waktu dia sebagai tag team champions dengan Kevin Owens hebat. Sekarang ni dia pun level yang sama lah. Time change. Tengok Jay yang jahat jadi babyface yang diminati ramai. Jay. Randy Orton. Dia punya aura masih terasa di Raw. So sambutan Randy Orton di Nashville tu lebih hebat lagi berbanding dengan CM Punk. CM Punk maksud saja CM Punk, orang macam CM Punk ke? Dia macam mixed emotion. Tapi ujung-ujungnya, I don't know lah, maybe ada crowd yang dibayar oleh WWE untuk chant his name lah. Memanglah you have to coordinate benda ni as if you buat satu cerita. So the creative at WWE, saya rasa lah, the creative at WWE telah pun sediakan a segment of the stadium dan dibayar lah untuk fans ini yang berbayar. Fans dibayar lah, dibayar duit lah untuk chant the names of wrestler. So every time wrestler masuk, dia akan chant their name. Bawa lah pelanduk semua tu. Bukan pelanduk, bawa lah ni, plakat ini. Tapi saya tengok now the generasi sekarang ini dia jarang gunanya lagi dah plakat. Jarang. Dan jarang buatnya lagi dah. Ya. Yeah. So yalah, itulah dia perkembangan wrestling. So congratulations kepada mereka yang apa, mereka yang menang. Congratulations to all the winners of Survivor Series. Okay, and yang losers ni, they will have their revenge. Revenge either on Royal Rumble ataupun on WrestleMania. Because Royal Rumble ni adalah road to WrestleMania. WrestleMania bulan 4 ke bulan 5. Tapi bulan 2 tu, awal bulan 1 kah? Bulan 2 kah Royal Rumble? So means starting daripada minggu ni sampailah ke Christmas holidays, sampailah ke tahun baru. Okay, right? Match yang biasa lah. There is no pay-per-view. No, tak ada pay-per-view. Just normal match, normal match. Okay guys, that's all for the day. Lama setengah dah. Thank you for watching. Kalau saya kena nonton, mungkin ada yang komen sana. Maaf, saya tak baca komen dulu. Dan saya pasti like dia pun sikit, view pun sikit, tak apalah. At least saya bercerita dengan anda semua, bila anda mendengar ataupun menonton.
Terpenuh pada anda lah, ya. Yeah? No precious whatsoever. Thank you guys. Thank you for the gift. Everything. Selebih-selebih.